Okey, Saiful Ahmad Sudah bersama saya. Bekas penjaga gol mana? Negeri Sembilan. Felda. Felda tak ada. Okey, Selangor mah. Setahun. Banyak lagi lah tim-tim yang kalau kita tahu abang main dengan dalam Liga Malaysia sejak 2003 mah. 2003 lah. Lebih kurang 2003 lah. Profesional lah. Okey bang, sekarang ni semua nak tahulah perkembangan Saiful Ahmad Sudah macam mana lepas kita tahu yang menjalani operation. Semakin kalau ikutkan dah masuk sebulan daripada hari operation. Kalau masuk semakin hari semakin okey lah. Okay. Tapi ni muka pun dah kembang kan. Duduk rumah je kan. Dah keluar daripada hospital dah daripada 2 minggu lah. Nak tahu sikit lah pasal penyakit yang abang alami kan. Dah tahu daripada dulu ke ataupun baru tahu sejak akhir-akhir ni? Dalam 12 hari bulan 3. Tahun lepas? 12 hari bulan 11. 12 hari bulan 9 tahun lepas? Tahun lepas. Okey, baru tahu. Masa tu tengah friendly. Dekat Padang Reno Shah Alam. Saya diserang sawan. Ketika tu lah. Masa tu tak tahu. Masa tu saya tak tahu lah. Saya kena masa tu saya tak tahu yang itu sawan. Masa tu tengah friendly. Lepas tu saya pingsan. Lepas pingsan tu baru tahu yang tu sawan. Lepas tu doktor buat CT scan. Ada ketumbuhan dekat bahagian kepala. Okey. So macam mana kehidupan lepas tak main bola ni macam ni bang? Rasa macam kalau biasa tu orang akan demam kan, akan rindu sangat bola tu kan. Macam saya dah kena apa sawan hari tu. Saya terus, lepas tu doktor pun kata saya ada ketumbuhan. Saya terus down lah. Minggu pertama, minggu kedua tu duduk rumah je kan. Duduk baring je, risau kan. Lepas tu dah pasal bola tu memang saya apa geram lah kan. Nak main tapi tak apa orang kata tak kemampuan lah. Tak kemampuan lah. Takut kena apa sawan tu kan. So sekarang ni saya nak pergi tengok apa yang menarik kat rumah apa ni Saiful Ahmad ni. Banyak gambar-gambar ya tentang apa beliau masa dia orang bermain dengan beberapa kelab dalam Liga Malaysia ni. Right. Come on. Okay.